Okay. Para Adila dah angkat tangan dah? Okay. Berapa ramai yang tak dapat? So nak tak tengok macam mana kita buat 9E ni? Nak, Madam. Okay. Madam. Nak, Madam. Okay, jom kita buat. Sorry, 9E Selain 9E, nombor berapa lagi yang nak discuss hari ni? 11A, Madam. 11A, boleh? 11B, Madam. Okay, boleh? 9F. Okay, 9E, 9F, 9G, 11A. Lagi? 11B, Madam. 11B. 11B. Okay. 11B. Okay, boleh? 24C je go. Oh, 24C jauhnya. Boleh, insyaAllah kalau sempat kita buat tu. Oh, ada orang tanya saya 24, saya tak reply lagi. Alright, number 9E ni senang sajalah sebenarnya. Okay, cuba kita tengok. Kita ada 3 minus 10I x minus 5y over 2i minus 1 minus 5 plus 6i equals to 0. So, untuk yang first part ni tak ada masalah. Awak cuma expand sahaja 3x minus 10x I. Macam tu. Dah settle yang ni. Okay, dah settle yang ni. Okay, the next part pula, okay, minus 5y times 2i minus 1 ni dia bukan dalam bentuk complex number. Okay, semua orang dengar ke? Dengar, Madam. Dengar, Madam. So, apa yang kita akan buat, kita akan darab dengan conjugate dia untuk jadikan dia dalam bentuk complex number. So, sebab function kita adalah 5y over 2i plus 2i minus 1. So, conjugate dia adalah 2i plus 1 lah yang saya buat warna biru ni. Okay, bila kita darab dengan conjugate dia, kita akan dapat 10y I plus 5yi macam tu over 4i squared minus 1. Okay, yang ni awak nak expand pun boleh. Tapi kalau awak terus buat 4i squared minus 1 ni pun boleh. Sebabnya kita tahu ni adalah a minus b, a plus b. So, bila kita expand, ingat tak saya cakap dulu awal-awal, kalau kita ada a minus b, a plus b, kita akan dapat a squared minus b squared. So, inilah a squared minus b squared. Okay, minus 5 plus 6i ni ada kurungan ke? Suka hati saya je buat kurungan. Oh, tak ada kurungan Suka hati je tukar soalan. Okay, ni tak ada kurungan. Okay, minus 5 plus 6i ni boleh tulis macam biasa je lah. Okay, now sebenarnya kita dah ada ini. Tapi kita dah tukar dia dalam bentuk complex number. Okay, boleh je ada orang dia nak buat asing. Nak buat asing pun boleh, tak ada masalah. Awak perasan tak apa yang saya salah guys? Ni conjugate dia 2i plus 1. Saya pergi buat 2i plus i pula. Okay, 2i plus 1. 10yi tambah 5y. Masya Allah. Okay. Alright. Okay, kalau saya ada salah bagi tahu sebab nanti kan salah tu dia drag sampai bawah. Okay, now we have 10yi plus 5y. Boleh follow ke? Saya buat slow-slow je ni. Boleh follow ke? Okay. 4i squared is 4 times negative 1. So, negative 4 lah. Ni negative 4 minus 1. Dapatlah negative 5. Macam tu. Okay. Kalau laju ke apa bagi tahu. Tapi saya nak ikut face semua orang. Saya buat secara perlahan-lahan sahaja ni. Okay. Dan minta maaf lah. Tulisan pun tak apa cantik kan. Okay, now. Kita dah dapat macam tu. Sebab ini negatif dengan negatif. So, dia jadi plus. Okay, plus 10 per 5 dapat 2. Okay, 5 per 5 dapat 1. Okay, yang ni saya salin je balik. So, nampak tak? Kita dah sebenarnya simplify ni jadi ini dan dia jadi ini. Okay,
kita start tadi dengan darab dengan conjugate dia warna biru ini sahaja. Alright, so now kita dah boleh asingkan real dengan real, imaginary dengan imaginary. So siapa real dia? We have 3x plus y minus 5. Okay, ni real dia. Siapakah imaginary dia? 2y minus 10 plus 6. I equals to 0. Okay, semua orang boleh follow lagi ni. Saya cuma ambil real, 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 letak depan. Imaginary 10x. Imaginary 2y 6. Imaginary saya letak 1 bahagian equals to 0. 0 ni maksudnya 0 plus 0i lah. Maksudnya real dia 0. Real dia 0. Imaginary dia pun 0. Macam ni. So kita boleh compare sekarang. Okay, sekarang kerja sebenarnya complex number. Maksudnya konsep yang awak baru belajar ni. Dekat bahagian sini je. Ini je bahagian complex number. Yang bawah ni sebenarnya bukan complex number ni, awak dah belajar dah masa sekolah dulu. Iaitu algebra. Macam mana nak buat simultaneous equation. So simultaneous equation kita 3x plus y minus 5 equals to 0. Real. Imaginary pula 2y minus 10x plus 6 equals to 0. Yang ni kita boleh apa tu? Simplify dia ni. Ni equation pertama Equation kedua ni kita boleh simplify dia lagi sebab semua ni gandaan 2, 5x plus 3 equals to 0. So this is the second equation. And then kita ada kat sini y. Okay, kalau awak nak nampak dia dalam bentuk y kat depan, y minus y plus 3x minus 5 equals to 0. Ni saya cuma susun je balik kan. Sebab kita nak buat simultaneous equation. So kita boleh buat 2 minus 1 macam tu. Ataupun 2 plus 1 pun boleh. 1 minus 2 pun boleh. So 2 minus 1 saya akan dapat y minus y, eliminate lah jadi 0. Negative 5x minus 3x kita dapat negative 8x. 3 minus negative 5 plus 8 equals to 0. So 8x equals to 8. X equals to berapa? 1. So boleh tak cari y sama dengan berapa? Y equals to 5x minus 3. When x equals to 1, y equals to 5 minus 3 which is 2. Betul tak jawapan untuk 9A tu x sama dengan 1, y sama dengan 2? Betul, madam. Okay, betul? Okay, so macam itulah kita buat. Kita dah buat. Lepas tu kita check dengan jawapan belakang. Kalau jawapan kita salah, betul ke ni? Oh, nombor 9. Saya tengok nombor 8 pula. X sama dengan 1, Y sama dengan 2. Kalau jawapan kita salah, mungkinlah along the way. Sekejap Tak boleh pula nak ketikkan. Sabar je lah. Mungkin along the way, masa kita buat ni, ada yang kita tak apa tu orang kata? Kita tak betul lah antara ni. Tapi bila kita dapat jawapan tu maksudnya working kita ni betul. Yang peliknya working salah tiba-tiba dapat jawapan betul. Yang tu takkan berlaku melainkan awak copy je jawapan belakang. Okay? Ataupun kebetulan. Dua tu je lah. Selalunya jawapan working betul. Jawapan belakang, jawapan awak mesti betul juga sama dengan jawapan belakang. Okay ke 9E boleh follow? Boleh, madam. Okay. Boleh, madam. Okay, kita teruskan boleh 9F? 9F semua orang? Okay, 9F. Boleh, madam. Kita ada X over 2 minus 3I plus Y over 1 minus I. Macam tu equals to 1. Okay. Macam saya kata tadilah, ini bukan dalam complex number. So kita kena darab dengan conjugate dia. Apa conjugate dia? 2 plus 3i. 2 plus 3i. Okay, this one conjugate dia 1 plus i, 1 plus
I. Macam tu conjugate dia. Conjugate mesti darab atas dengan bawah tau. Tak boleh bawah saja. Dia mesti darab atas dengan bawah. So atas darab conjugate, bawah pun darab dengan conjugate. Alright. So kerja awak sekarang. Ya. Kalau saya samakan penyebut lepas tu cari jawapan. Boleh. Dia ada dua cara lupa nak cakap tadi. Dia ada dua cara. Sama ada awak samakan penyebut dulu sebab penyebut ni tak sama. Pun boleh. Ataupun kita apa ni? Darabkan dengan conjugate dulu pun boleh. Okay, madam. Thank you. Very good. So bawah ni kita akan dapat 2x. Kembangkan je lah. Kembangkan Tapi nak kembangkan tu kena hati-hati. 4 minus 9i squared. Okay. Yang first, yang ni kita dapat y plus yi over 1 minus I squared equals to 1. So kalau awak perasan dekat bawah ni kita dah ada 2x plus 3xi ni. 4 tolak 9. I kuasa 2 is negative 1. So negative is positive. 4 plus 9 is 13. Okay, plus y plus yi over 1 minus negative 1 is 1 plus 2 which is 2 equals to 1. Okay, macam tadi siapa ya yang cakap tadi? Tak nampak. Gayatri ke? Ya, madam. Okay, Gayatri tadi dah samakan penyebut. Tapi kalau buat cara saya ni, saya darab conjugate dulu tadi. Sekarang baru saya nak samakan penyebut. Okay, madam. Okay, saya samakan penyebut and then 2 dah bawa lah naik atas. We will get 4x plus 6xi plus 13y plus 13yi. Okay. Okay, kita samakan penyebut sini 26 lah. Okay, and then sebab 26 ni boleh bawa pergi sebelah sana. Boleh tak saya padam je? Okay, ni shortcut lah sebenarnya. Sebab kat sini 1 kan, 26 saya bawa pergi sini, dia jadilah kat sini 26. Alright, so now sama juga case dia. Kita asingkan real dengan real. 4x plus 13y is the real. And imaginary dia 6x plus 13y equals to 26. Dan kalau awak perasan, ni I. Ni real. Okay, ni real. Imaginary kita nak samakan dengan apa? Imaginary we equate with 0i lah. Because there is no imaginary part dekat belah kanan ni. Alright, so we have actually 4x plus 13y equate to 26. This is our first equation. How about our next equation? It is 6x plus 13y. We equate with 0. Okay, 13y is equal to negative 6x. So this is your second equation. What will happen here? Ni saya kata apa yang awak belajar masa form 4 dulu. Simultaneous equation. Substitute 2 in 1. You will get 4x, 13y adalah negative 6x minus 6x equals to 26. So this is negative 2x equals to 26. So x equals to what, everyone? Negative 13. 13. Okay. So 13y equals to negative 6x. So what is the value of x? Ya Allah. Okay, 13y is equals to negative 6 times negative 13. So y equals to negative 6 times negative 13 over 13, which is the answer is positive 6. Okay, so that is our answer. Kita ada x equals to negative 13 and y equals to 6. So this is your answer for question 9F. Okay, everyone. So kalau saya kecilkan, this is how you do question 9F. Okay, sorry lah tulisan tak berapa cantik, tapi macam tu lah je cara dia. First, we have to
first we have to multiply with its conjugate ataupun nak samakan penyebut dulu pun boleh, either one. Kalau macam saya darab conjugate dulu, lepas tu baru saya ikut the denominator, tak kisah. Tapi kalau awak nak ikut denominator dulu pun boleh, lepas tu baru darabkan conjugate kalau adalah conjugate dia. Alright, next one macam biasa, kita asingkan real dengan real, imaginary dengan imaginary, and then the next one adalah compare. Ni kita separate dalam bentuk x plus yi. Okay, yang ni saya equate the denominator. Ni working panjang-panjang ni banyak tau markah dia. Equate denominator awak dapat markah. Equate denominator betul awak dapat markah. Conjugate darab dapat markah. Expand conjugate dapat markah. Asing compare real dengan real, imaginary dengan imaginary dapat markah. Ni nak solvekan ni pun dapat markah lagi. Jawapan akhir lagi lah dapat markah. Yang tak dapat markahnya kalau tiba-tiba ada jawapan akhir tapi semua ni tak ada, memang tak dapat markah jawapan akhir lah. Alright. Okay ke 9F? Tak apa, awak boleh je ambil gambar ke apa, tapi nanti recording ni esok rasanya baru Google akan release. Nanti saya upload dekat YouTube lah once the recording is available. So this is 9F. Any question? Madam, Yes? yang bawah sekali tu kena tulis juga ke? Ni ke? Yang hashtag tu. Hashtag tak. Tak ya. Tapi sebab saya dah biasa daripada saya form 4 dulu tulis hashtag ni, bila dah dapat jawapan akhir tu yang saya tulis je sampai sekarang. Tak tulis pun tak apa. Okay. Okay. Lagi anything else nak tanya? Kalau tak ada, we move on to 9G. Nak buat ke 9G ni? Nak, madam. Okay, kita tengok ada masa lagi tak? Oh, baru 11.45. Alright, 9G. We have x minus I over 2 plus I. If you have anything, macam you ada appointment ke apa, just let me know ataupun nak boleh masuk sejam je, the next hour tak boleh, tak apa. Isi je. Yang tak boleh tu kalau tak masuk langsung. Y minus 2I over 2 minus I equals to 9 over 5 minus 4 over 5I. Okay, yang ni boleh je I nak buat kaedah tadi. Kaedah yang darab conjugate dulu. Tapi kalau you perasan, the denominator here is in the form of A plus B, A minus B. So maksudnya lagi senang kalau kita darab, kita equate the denominator. Kita equate dia punya denominator dulu. So bila saya equate the denominator, dia akan jadi ini darab ini kan. Okay, ini darab ini. Dan denominator dia darab sesama denominator lah. So let's do it. X minus I darab dengan 2 minus I plus y minus 2I, we multiply with 2 plus I over 2 plus I, 2 minus I. Okay, this is equal to 9 over 5 minus 4 over 5 I. Okay, this one awak expand, awak akan dapat 2x minus 2I minus xi plus I squared. Okay, yang first ni. Second expansion ni awak akan dapat 2y minus 4i minus plus yi minus 2i squared over 4 minus I squared. 4 minus I squared ni kita dah tahu dah dia adalah 1 kan. So 4 plus 1 is equals to 5. So bolehlah terus tulis kat sini 5. Right. Okay, 5 equals to 9 over 5 minus 4 over 5
I. Okay, kalau perasan kat sini kita 5. Boleh tak saya nak bawa pergi sebelah 5 ni? Boleh tak ada masalah sebab dia adalah nombor biasa. Tapi akan ada kes yang kita tak boleh bawa pergi sebelah, tak apa. Nanti kalau ada jumpa kes macam tu saya bagi tahu. Tapi kalau setakat nombor 5 ni kita dah tahu positif negatif dia, kita boleh je lah bawa pergi sebelah. And then we will get 9 minus 4i sajalah sebab 5 dah hapus kan. Kita darab dengan 5, 9 over 5 darab 5 dapat 9, 4 over 5 dapat darab 5 pun dapat 4 je. Okay, yang belah kanan ni nampak macam banyak. Yang belah kiri ni nampak macam banyak, but then we can just separate the real and the imaginary part. Okay, 2x plus 2y. Okay, apa lagi real part dia? I squared minus 1. Ni pun real part juga. Minus 2 dia jadi plus 2. Okay, this is the real part. How about the imaginary part? We have negative 2 minus x minus 4 plus y. Awak nampak mungkin macam cikgu buat senang sebab cikgu dah buat soalan ni banyak kali. So, nampaklah macam senang je. I mean macam laju je buat. Tapi sebenarnya kalau awak buat betul-betul, awak kena tengok satu-satu tau. Sebabnya kalau awak salah sikit sign pun, nanti jawapan awak tak dapat. So, awak pun tak tahu macam mana, tak tahu macam mana kata tak boleh nak check yang mana salah kan. Sebab tak buat hati-hati tadi, careless. So, buat perlahan-lahan supaya tak careless lah. Okay. Dan dia masalah bila tak dapat jawapan akhir tu, dia akan demotivate. Lepas tu, dia dah malas dah nak buat kerja matematik. Sebab satu soalan dia tak dapat. Janganlah begitu. Kalau tak dapat, buat soalan seterusnya. Tak dapat lagi, buat lagi soalan seterusnya. Ya. Yeah? Negative 6 minus x plus y, I equals to 9 minus 4i. Okay, apa yang kita buat seterusnya? Kita kena compare lah. Kita kena compare real dengan real, imaginary dengan imaginary. Okay, so saya compare. Sama je step dia. Step dia memang semua sama. Kalau awak perasan daripada tadi saya buat stepnya sama je. 2x plus 2y plus 1 equals to 9. Okay, first equation. How about the second equation? We have negative 6 minus x plus y equals to negative 4. Okay, and then kita akan ada y equals to 2 plus x. Okay, ni second equation ni saya susun je daripada atas dia ni. Okay, what we will do, simultaneous equation, we substitute 2 in 1, we will get 2x plus 2, 2 plus x plus 1 equals to 9. Okay, saya substitute 2 ni, 2 plus x saya masukkan dalam y ni. Okay, so yang dapat macam ni. Alright, so next one, 2x plus 2x plus 4 plus 1 equals to 9. We have 4x equals to 4x equals to 1. So when x equals to 1, y equals to 2 plus 1 is 3. So macam tu lah. And then kita check jawapan belakang. Ni nombor berapa? 9G kan? So x equals to 1, y equals to 3. Dah dapat. Okay everyone. So this is how you do. Okay. Okay, inilah cara kita buat soalan 9G tadi. Okay, saya ikut denominator. Madam, Ya, ya. Madam, macam mana 5 tu boleh hilang? Yang per 5 tu. Ni per 5 kan? Okay, saya bawa pergi sebelah. So, 9 per 5 tolak 4 per 5i. Kita darabkan dengan 5. So, 9 per 5 darab 5 dapat 9. 4 per 5 darab 5 dapat 4. Okay. Okay ke? Okay, madam. Okay. Okay. So, macam inilah cara 5 tu boleh hilang. Dia tak hilang. Kita bawa pergi sebelah. Dia bawa pergi sebelah. So, bawah ni dah tak adalah per 5 dekat 9 dengan 4 ni. Tak boleh darab salah satu je Kena sebab kita bawa 5 ni. So, dia milik kedua-duanya. Dia milik 9 per 5. Dia milik 4 per 5. So, dua-dua kena darab dengan 5. Jangan darabkan satu sahaja. Jadi, sebenarnya macam ni. 9 tolak 4i per 5. So, kita darabkan dengan 5. Hilanglah 5 tu. Dapatlah 9 tolak 4i sahaja. Okey, lagi nak tanya apa?
Ni 9G. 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 Kita ikut denominator. Compare real dengan real. Imaginary dengan imaginary. Lepas tu buat simultaneous equation. Lagi? Lagi? 11P. 11 Okey, kejap Kejap. Okay, sorry korang dengar tak lagi? Are you guys still there? Yes, madam. Yes, Yes. madam. Okay. So 11, tadi 11 nombor berapa? 11A ke 11B A, B. madam. Okay, kita buat A dulu Boleh? Boleh, madam. Alright, 11A, we have find the possible values of K. Yang ni pun memang ramai yang tanya saya. 8 plus 6I ni equals to X plus YI. Alright. 8 plus 6I. Kita square both side. Kita akan dapat macam ni. Sebab kita tak boleh nak buat apa-apa kat dia bila dia square root ni. So nak tak nak kita kena hilangkan square root. So the only way untuk hilangkan square root adalah kita square both side. Okay, to square both side, we will get 8 plus 6i. Dekat left hand side tu, dekat right hand side tu, kita akan dapat x squared plus 2 xyi plus y squared I squared. Alright. So 8 plus 6i equals to x squared minus y squared. Kenapa minus? Sebab I squared ni kita tahu semua orang dah tanam dalam kepala I squared ni adalah negative 1. So we have not minus y squared lah kat sini. And the imaginary part is 2xy I. Macam tu. So apa yang kita akan buat next one? Awak pun dah tahu kita akan compare real x squared minus y squared. Kita akan compare dengan 8, the first one, first equation. And imaginary part 2xy kita akan equate dengan 6 macam tu. Okay, this is the second equation. Okay, second equation. Now we have to do simultaneous equation lah. Nak buat simultaneous equation agak sukar kat sini sebab dia tak macam tadi tambah tolak je kan, dia ada darab bahagi ni. So now let's do y equals to 6 over 2x. Ataupun kita boleh simplify lagi, dia jadi 3 over x. Okay, so kita panggil ni equation ketiga lah. Okay, what happened here? Kita boleh substitute, kita substitute 3 in 1 macam tu. When we substitute 3 in 1, what will you get? You will get x squared minus 3 over x squared equals to 8 macam tu. Okay, x squared minus 9 over x squared equals to 8. So apa yang akan jadi kat sini? We will have x to the power of 4 minus 9 equals to 8x squared. Nampak ke apa yang saya buat ni? Saya darab semua ni
saya multiply dia dengan x squared. Kenapa? Sebab saya tak nak x squared ni ada dekat bawah, dekat denominator. Sebab bila kita ada unknown dekat denominator, sukar ataupun susah untuk kita nak solvekan dia. So that's why we multiply with x squared. Kalau kat bawah ni x cube, kita darablah dengan x cube. Kalau kat bawah ni x, kita darablah dengan x because the denominator is x squared. So we multiply everything with x squared. Okay ke semua orang? Okay, madam. Okay. Okay. Now we have x to the power of 4 minus 8x squared minus 9 equals to 0. Okay, we cannot solve it because some of the calculator hanya kelas Swiss je. Saya rasa yang boleh baca x kuasa 4 punya equation, calculator silver ataupun calculator hitam tu dia baca x squared sampai x kuasa 3 je, kubik dengan kuadratik sahaja. Sekarang kita ada kuasa 4. So nak tak nak kita kena jadikan dia kuadratik. Kalau awak perasan ni sebenarnya kuadratik. Tapi kalau tak nampak tak apalah, kita let. Kita let m equals to x squared. So what happen here? Sebab kita nak tukar x kuasa 4 jadi m. So x kuasa 4 ni adalah m apa? M kuasa 2. M kuasa 2. Kenapa M kuasa 2? Sebab M equals to X squared. So kalau M kuasa 2, dapatlah X kuasa 2 X kuasa 4 lah kan. So X kuasa 4 ni saya tukar jadi M squared. M squared minus 8M minus 9 equals to 0. So dah dapat dalam bentuk kuadratik yang biasa awak nampak. Ni M squared minus 8M minus 9 ni. Awak pun tekanlah kalkulator. Kan? Tekan kalkulator, awak akan dapat 2 roots. Dia akan bagi 2 root. Dia akan bagi 1 negative 9. Okey, 1 9. So awak akan tulis faktor dia m minus 9. Satu lagi dia bagi negative 1. Betul? So awak akan tulis dia m plus 1 equals to 0. Okay. And then kita dapatlah m equals to 9. Lagi satu m equals to negative 1. Tapi ingat ya semua, kita bukannya nak m. We don't want m. We want x squared. So x squared is equals to 9. And x squared is equals to negative 1. So again, we don't want x squared. We want x. So x equals to plus minus 3. Here, we cannot find x squared sebab kita mesti cari x dengan y tu real number. Soalan tu, dia bagi x, y tu, ada petak tu dia sebenarnya cakap real number. Real number. So, kalau x, kita cari x kat sini, kita square root negative 1, you won't get a real number, you will get imaginary number. So, this answer we will reject. Sebab square mesti positif. Kalau square negatif, kita reject dia. So, the answer is only x equals to 3 dengan x equals to negative 3. Ni ramai juga orang selalu salah, dia buat positive 3 sahaja. Tak boleh Bila kita square rootkan, remember, bila kita square rootkan, jawapan dia mesti ada plus minus. Whenever we play with square root, jawapan square root mesti ada plus minus. Okay, so x equals to 3 dengan x. Yes. Madam, kalau saya tekan kalkulator terus, boleh ke? Maksudnya x kuasa 4 ni awak tekan kalkulator terus. Yang kelas Swiss dia boleh detect. Kelas Swiss memang boleh detect. Tapi saya takut ada markah working. Saya rasa kalau macam exam, bila awak terus buat x kuasa 4 ni, terus dapat jawapan, awak akan hilang markah. Dia akan buat macam ni, KKS. Awak akan dapat full mark semua sampai bawah. Tapi dia akan tolak 1 ataupun KKS minus 2. Ni maksudnya kerja kurang sempurna. Ni kalau saya pergi marking paper exam, selalulah jumpa yang kalau dia terus guna calculator untuk dapatkan unknown ni, kita akan tolak sama ada 1 ataupun 2 markah based on markah kepada soalan tu lah. So that's why saya ajar juga macam mana sebenarnya kita nak dapatkan x kuasa 4 ni secara manual. Maksudnya secara menggunakan kuadratik lah. Okey ke? Okey ke? Okay, madam. Okay. Thank you, madam. Welcome. So when we have x equals to 3, y equals to apa? Okay, tengok balik tadi, y sama dengan apa? Y sama dengan 3 over x. Okay, y sama dengan 3 over x. So y equals to 3 over 3 equals to 1. And then we have another answer, x equals to negative 3, y equals to
3 over negative 3, which is equals to negative 1. So dapatlah jawapan. Madam, Ya, ya. Bergema. saya nak Ya. tanya kalau yang macam Anis tanya tu kan, Ya. Gumalah madam, saya type lah. Okay. So ini adalah cara untuk buat 11A. Okay, type. Saya tengok. Kat mana awak type? Oh ni. Chat. Kalau saya, okay, saya bacakan. Kalau saya letak using calculator, saya listkan AB, lepas tu masuk nilai, dapat markah ke madam. Sama juga macam tadi tu. Yes, kita tahu bila guna calculator memang terus dapat jawapan untuk X kuasa 4. Tapi kalau awak terus guna calculator untuk X kuasa 3 atau X kuasa 2 tak ada masalah. Tapi kalau kita guna calculator untuk X kuasa 4, mungkin akan kehilangan markah dari segi working. Ya. Okay ke Azarina? Walaupun kita listkan, walaupun kita tulis using calculator, still akan takut di-penalize markah. Markah akan di-penalize. Okay ke Azarina? Okay, semua orang masih nampak skrin saya, OneNote? Nampak. Okay, so ada apa-apa nak tanya 11A? Madam, Ya? tak cari nilai Y ke? Tak cari nilai Y? Cari dah lah. Tu. When X equals to 3, Y equals to 3 over 3. When X equals to negative 3, Y equals to 3 over negative 3, which is negative 1. Okay? Okay, madam. Okay. So, ada apa-apa lagi nak tanya? Kalau tak ada, nak teruskan 11B. Tak ada. Tak ada. Boleh teruskan 11B. Ramai juga tanya 11B tadi kan? We have X plus YI squared equals to I. Okay. And then we have X squared. Square lah both side. Square both side pula. Expand lah dia. 2xyi plus y squared I squared equals to I. Okay, ni sebenarnya saya tengok ni sama macam tadi lah. X squared minus y squared. Real part dia. Imaginary part dia 2xyi equals to 0 plus I. Kenapa saya tulis 0 ni? Sebab nak tunjuk ke awak bahawa real part dia adalah kosong. So, x squared minus y squared is equals to 0. Okay, satu. Lagi satu. 2xy equals to 1. Okay, then kita boleh tulis y equals to 1 over 2x. Okay, ni equation yang pertama. Ni equation yang kedua. Sama macam tadi. Saya substitute 2 in 1. Saya akan dapat x squared minus 1 over 2x. Sebab ni y kan? Ni y kan? Tapi kita kuasa 2 kan dia sama dengan kosong macam tu. Okay, we will get x squared minus 1 over 4x squared is equals to 0. Sama macam tadi, apa yang saya buat, saya kata saya tak nak ada denominator ni ada unknown kan. So, what do? We multiply everything. We multiply everything with what? 4x squared. 4x squared. Okay, nak darab dengan x square sahaja boleh. Nak darabkan dengan 4x squared pun boleh. Tak ada masalah. Sekejap Sekejap. 10 saat. 9. 8. Okay. Aku nak. Okay.
So, bila kita darab dengan 4x squared, what will happen here? Dia akan jadi 4x to the power of 4 minus, apa pula keluar ni? 4x squared minus 1 over 4x squared tadi, kita darab dengan 4x squared dapat 1 je lah. 0 pun dapat 0 sahaja. So, ini sahaja kita dapat. Meaning that we will have x power of 4 equals to 1 over 4. Okay, macam tadilah semua orang akan gelabah bila dia jumpa x kuasa 4. Sebab selalunya jumpa x kuasa 3 dengan x kuasa 2 sahaja. So, bila awak jumpa x kuasa 4, ingat cikgu kata let m equals to, bukan m equals to x kuasa 4. M equals to x squared. Bila kita let m equals to x squared, kita akan dapat m squared equals to 1 over 4. Okay, bila nampak square ni barulah awak tenang sikit hati tu. Barulah kita boleh selesaikan dia. M adalah square root of 1 over 4. Bila saya sebut square root, jawapan dia square root 1 over 4 is equals to plus minus 1 over 2. Macam tu. Okay, tapi ingat kita tak nak M. Kita nak X. So, kita tukar balik. Kita akan ada X squared lah. X squared equals to negative 1 over 2. Ini lagi satu positive 1 over 2. Tapi ingat kan cikgu kata tadi nombor square tak boleh negatif. So, kita reject jawapan yang negatif. So, kita cuma ada sekarang X squared equals to positive half. Ada orang dia terselamat sebab dia pergi buat tak ada plus minus, dia terus ambil jawapan positif. Salah juga sebab awak tak boleh assume nombor square root positif. Tak. Square root mesti ada plus minus. Mesti ada dua-dua jawapan. Lepas tu baru kita reject dia. Okay, kenapa kita reject? Bukannya sebab kita tak boleh ambil negatif. Tak. Sebab ni X kuasa 2. Kalau dia X, tak ada masalah. Kalau dia X kuasa 1, dia X kuasa 3, tak ada masalah. Tapi sebab dia X kuasa 2, nombor yang negatif ni kita kena reject. Okay, saya takut nanti awak jumpa je jawapan negatif, semua awak reject. Tak, tengok dia. X kuasa 2 baru kita reject yang negatif tu. Okay ke semua orang? Okay. Okay, so kita dapat x squared equals to half. Kita tak nak x squared. Lagi sekali kita tak nak m, kita tak nak x squared. Kita nak x sahaja. So kita square root kan lagi sekali. Kita akan dapat plus minus square root 1 over 2. Ataupun plus minus square root 1 lah. 1 over square root 2. Sebenarnya jawapan awak ni dah betul. Tapi ada orang kata, saya dapat ni tapi jawapan belakang lain. Okey, jawapan belakang dengan jawapan awak ni adalah value yang sama. Jawapan belakang tu dia bagi square root 2 over 2. Betul tak? Tapi kalau awak check dalam calculator, value dia adalah sama. Even though awak bagi jawapan dalam decimal pun tak ada masalah. Melainkan soalan tu cakap dia nak dalam bentuk exact form. Okay, so macam mana nak dapat kan? Tak, saya nak juga dapat jawapan macam belakang tu kan awak kata. Tak nak cikgu, saya nak juga jawapan macam belakang tu. Okay, kita tengok macam mana dapat jawapan macam belakang tu. Apa ni? Okay. Okay, kita darabkan dia dengan set 2 over 2. Kita darab dengan conjugate dia. Nampak apa yang saya buat ni? Okay, 1 darab set 2 awak akan dapat set 2 lah. Set 2 awak darab dengan set 2 awak akan dapat 2. Dapatlah sama jawapan belakang. Dah settle masalah awak. Okay, lepas tu tak cari y ke cikgu? Cari. Madam. Yes? Madam. Yes? Madam, kalau saya tak buat 1 over, saya buat yang set 1 over 2 je. Tak buat yang sebelah tu. Macam tu kan? Yang ni? Ke? Tak, saya buat yang belah sana. Belah sana. Belah sana tu yang mana? I mean saya buat set, saya buat x equal to square 1 over 2. Ni, Saya yang tak ni. buat Yang x equal. Yang ni ke? Saya tak jadikan dia yang sebelah. Boleh, boleh. Yang Tak ada masalah. Tak ada masalah. Itulah saya kata. Melainkan soalan tu dia mention. Dia kata nak juga dalam exact form yang rationalize. So, bila dia nak rationalize, macam inilah cara buat dia. Ataupun tu soalan show. Show that x equals to set 2 over 2. So, kalau awak dapat macam ni, janganlah panik. Darab je dengan conjugate dia. Tapi boleh ke tinggal macam ni? Boleh. Cumanya macam ni lah.
saya bagi analogi. Semuanya awak dapat jawapan dia X sama dengan contohnya 6/10. Selalunya kita tak tinggalkan jawapan 6/10 kan. Selalunya kita tinggalkan jawapan dia berapa? 3/5. Sebab inilah maksudnya. Kalau awak tinggalkan macam ni, macam awak tinggalkan jawapan X sama dengan 6/10 lah. Maksudnya kita tak simplify dia. Padahal dia boleh simplify lagi. Macam tu lah analogi dia. Okay? Tapi Okay, ada thank you, orang dia madam. takut nak simplify. Sebab kalau takut simplify, tiba-tiba nanti jawapan salah kan. Tak apa. Kalau awak takut nak simplify, takut jawapan salah, tak apa, tinggal je macam tu. Tapi ni sebab latihan. Latihan ni saya tak ni pun, tak ambil markah pun kan. Awak buat untuk kefahaman sendiri. So better latihan ni kita buat yang betul-betul lah. Maksudnya kalau boleh simplify, kita simplify lagi. Alright, so when X equals to set 2/2, Y sama dengan berapa pula? Okay, kita tengok tadi. Y sama dengan 2. 1/2. 1/2 darab dengan set 2/2. Okay, macam mana nak darab dengan set 2/2? 1/2x kan? Set 2/2. Okay, boleh potong. So, jawapan dia 1/set 2. So, when X sama dengan negatif set 2/2, Y sama dengan negatif 1/set 2. Macam tu je jawapan dia. Negatif 1/set 2 pun tak rationalize juga. Kalau awak perasan jawapan belakang pun dia bagi dalam set 2/2. Boleh darab dengan conjugate. Awak akan dapatlah jawapan dia sama. Set 2/2. Ini dengan ini adalah benda yang sama. Okay, ini dengan set 2/2. Ini dengan ini adalah benda yang sama. Okay, so jangan risau. So, itu adalah cara untuk buat soalan 11B. So, macam saya kata tadi lah, 11A dengan 11B, konsep dia sama. Kalau awak panik, awak jumpa X kuasa 4 ni, apa yang awak perlu buat? Awak let M equals to X squared. Alright. Semua orang okey ke? Dah pukul 12 suku. Ada lagi 45 minit. Jangan risau. Saya tak habiskan sampai pukul 1. Kita habis 12.30 pun okey dah. Okey. So saya suruh buat sampai nombor 11. Since hari ni kita dah bincang sampai nombor 11. So H5P2 bolehlah. Lepas ni saya letak assignment dalam GC tu. Awak hantarlah tutorial yang siap sampai nombor 11 ni. Okey ke? Kalau tak ada lagi yang tak dapat, tanyalah. Buat correction. 11C, okey. Last code sebelum kita habis hari ni. Boleh? Boleh. Boleh, madam. Okay, kita try buat 11C. We have, okay. 11C ni pun saya nak kena explain juga. 2 plus BI over 1 minus BI equals to negative 7 over 10 plus 9 over 10I. Okay, so sebelah sini dah dalam bentuk kompleks number A plus BI. Sebelah sini belum dalam kompleks number. So, apa yang kita perlu buat adalah darab dengan conjugate dia. Berapa conjugate dia? Awang, berapa conjugate dia, Awang? Awang? Awang. Hilang dah. Dayang? Dayang? Awang tak ada. Dayang ada. Saya cakap seorang-seorang ke ni? Ya, saya madam. So, stuck madam. Oh, start. Saya tanya conjugate dia berapa untuk 11C ni? 1 tambah BI. Very good. 1 plus BI. 1 plus BI. Okay, so we multiply dengan conjugate dia. So we will get 2 plus BI plus 2BI plus B squared I squared. Okay, denominator dia akan jadi 1 minus B squared I squared. Okay, yang
right hand side ni kita tulis je lah balik 9/10i. Alright, so ni real dengan real, 2 minus b squared plus b plus 2b adalah 3bi over 1 minus b squared. So this is 1 plus b squared lah, equals to -7/10 plus 9/10. So kita boleh sekalikan dia 9i. Okay, over 10 saya nak sekalikan macam tu supaya saya boleh darab silang je sebab saya tak nak dia ada fraction kat situ. So this one saya akan dapat 20 minus 20b squared plus 3bi. Okay, ni real dia. Ni imaginary dia. 30 cikgu. Ni kenapa 20 cikgu? 10 saja. Okay, ni semua saya darab dengan 10. Ni saya darab sebab saya bawa 10 pergi sebelah sini. So dia akan jadi 20 minus 10b squared plus 30bi. Okay, equals to -7 plus b squared. Okay, dan ya, saya ada salah ke? 9 tambah 9b squared i. Okay, so kita ada real. 20 tolak 10 b squared. Kita equatekan dengan real, which is -7 plus b squared. Kalau saya ada salah, beritahu ya. Okay, ni jadi 9, sorry. Nanti 10 bawa pergi sebelah sini. 10 bawa pergi sebelah sini jadi positif. So equals to 11 b squared 27. So apa saya rasa macam ada salah Tak apa. B squared equals to 27/11. Okay, sekejap. Calculator. I need calculator. Okay, kita ada berapa tadi? 27 divides by 11 equals to square root answer. Saya ada salah kira ke? 1 plus bi. Saya kata Macam 1 bukan plus- 7. Bukan? Bukan apa 7b. 7b square bukan 7b square. Oh, sebab darab dengan 7. Betul lah. Thank you. So kat sini kan 7. Betul tak? Okay. Betul. Minus 7b squared. Yes, minus 7b squared. Thank you. Setelah ni dah tengah hari dah ni. Ampun, maaf dipinta. Sekejap ya. Saya betulkan. Tak nak keluar lah pula dia. Okay. Masya Allah. Eraser. Please eraser. Nanti yang saya potong je ni. Okay. Tak apalah. Dia tak memberi kerjasama. Okay, boleh? Okay. So, -7
kat sini sepatutnya bila saya darab -7 dengan ni -7 plus, so dia akan jadi -7 jugalah. Minus 7 B squared. So, real part adalah -7 B squared. Sorry ya. Itulah cikgu pun boleh careless. Apatah lagi anak muridnya. Kita buat sama-sama balik. So, right. -7. -10 bawa sini 10 tolak 7 3. So we will have 3b squared and then 20 plus 7 is 27. Barulah macam betul. Okay, so b squared is equals to 27 divided by 3 is 9. So b equals to plus minus 3. Okay, ni baru real part. Ingat kita tak boleh terus terima dia. Tak boleh. Sebab dia ada dua part, imaginary part dengan real part. So what we have to do is kita compare pula yang imaginary part. 30b equals to 9 plus 9b squared. So kita ada 9b squared. Okay, boleh guna kalkulator masing-masing. 9b squared minus 30b minus cikgu, bukan plus cikgu, minus 30b plus 9 equals to 0. And then you use your beloved calculator. Where's my calculator? Here is my calculator. Kita nak mod 1. Kita tak nak degree, kita nak degree. Yes, 9 equal B negatif. Korang nampak tak kalkulator saya ni? Dapat. Nampak. Okay. Nampak. 9. Okay, so kita dapat B minus 3. Okay, berapa lagi satu jawapan dia? Dengan 1/3. So, bila 1/3, it is 3B minus 1 equals to 0. Okay, saya kalau kalkulator ni saya suka ulang-ulang jawapan dia. I mean, nak check betul tak? 3 dengan 1/3. 3 dengan 1/3. Okay, ni trik kalau awak guna kalkulator. Kita akan dapat B sama dengan 3 dengan 1/3. Okay, trik guna kalkulator adalah awak tengok B darab 3B dapat apa? B darab 3B dapat berapa? 3B squared kan? Betul? Betul. Okay, so sebenarnya expansion kita dengan kita punya factorization ni salah sebab dia tak sama. Patutnya awak dapat 9B squared lah. Kenapa dapat 3B squared? So macam mana nak jadikan expansion dengan factorization ni sama? Kita kena letak 3 dekat depan. Supaya 3 darab 3B squared ni kita akan dapat 9. Okay, ni trik untuk guna kalkulator. Kenapa saya tertinggal 3 ni? Sebab dekat atas ni function ni boleh simplify lagi. Dia akan jadi 3B squared minus 10B plus 3 equals to 0. Tapi saya tak simplify, saya terus guna kalkulator. Tapi saya perasan B darab 3B adalah 3B squared. Okay, tak sama dengan expansion yang atas. So kita nak guna kalkulator pun kena bijak. Tak boleh terus tulis je. Sebab kalau awak terus tulis tanpa 3 ni sebenarnya factorization awak ni salah. Takut awak dapat markah, takut awak tak dapat markah dekat calculation. So, walaupun jawapan awak betul, still pemeriksa tak boleh bagi markah sebab ada jalan kerja yang salah. So be careful when you use your calculator to factorize. Make sure bila awak expand balik, B darab 3B, tak payah expand semua. Expand yang depan je, B darab 3B. Dapat tak 9B? Kalau tak dapat 9B, okay, kita darabkan balik dengan 3. Sebabnya function kat atas ni boleh simplify balik. Hopefully you get lah what I mean. Okay, now. Hello. Okay, so
Untuk real part, kita dapat jawapan dia B equals to -3, B dengan 3. Dengan B equals to 3. Untuk imaginary part, kita dapat jawapan dia B equals to 3, B equals to 1/3. Okey, dia tak konsisten jawapan dia. Tapi ada satu nombor yang memenuhi kedua-dua syarat dekat imaginary dengan dekat real. So, jawapan dia adalah B equals to 3 sahaja. Sebab only B equals to 3 that satisfy both of the condition untuk real dengan imaginary. Okay? Okay. Okay, Nak madam. tanya, okay, nak tanya apa-apa ke? Ni 11C 11C. Nak tanya apa-apa? Madam, untuk 11C ni, kalau Ya. saya tak guna conjugate, I just darab silang. Kalau nak Boleh, tak ada masalah. If you darab silang, then you darab silang. Oh, maksudnya 10 you bawa pergi belah sana. Okey, boleh juga, tak ada masalah. Boleh. Boleh, Okay, boleh. madam. Thank you. No problem. Lagi? So maths ni, as you know, there are many ways of doing it. Tapi dia equivalent je. Maksudnya setara je dia punya jalan kerja tu. Macam tadi siapa yang cakap? Sebab saya tak nampak kat Meet. Saya nampak skrin je. Gayatri, madam. Okay, Gayatri tadi dia terus bawa naik 10 pun boleh, tak ada masalah. Tapi bila saya bawa naik 10, saya bawa naik 10 bila lepas darab conjugate pun boleh, tak ada masalah. Tapi yang membezakan working saya dengan Gayatri, mungkin Gayatri punya working lebih pendek lah. Okay, so thank you Gayatri. Thank you everyone. Ada lagi soalan? So kita dah bincang soalan nombor 7 sampai 11, 7, 8, 9 tadi saya dah tengok. So far okay. 9 EFG kita dah bincang. 11 ABC pun kita dah bincang. Very good. Yes, boleh saja saya letak assignment dekat GC untuk awak hantar yang correction yang dah betul lah. Bukan yang main buat je tu, tak. Yang dah betul, yang dah check jawapan belakang, yang dah follow working cikgu. Okay, and then boleh teruskan buat soalan nombor 16, 19 sampai 26. Okay, sebab dah 12.30, tadi saya janji sampai 12.30 je. Siapa yang nak keluar boleh. Tapi siapa yang nak tanya lagi, boleh stay, no problem. Oh, ni dia punya roda. Roda, gear dia. Abang bagi rosak. Oh, okay. Okay, nanti Mama tengok Okay, nanti Mama pasang aeroplane. Okay, boleh. Okay, jangan lupa isi kehadiran tadi ada orang tanya nombor 24 kan? Siapa yang tanya nombor 24? Tengok, Mama tengok. Mama tengok sekejap. Sementara saya betulkan aeroplane ni, siapa yang tanya nombor 24 tadi? Saya cikgu. 24C. Hazim Okay, siapa yang nak dengar nombor 24 boleh stay. Siapa yang dah nak pergi makan lunch ke apa, boleh teruskan lah dengan kehidupan masing-masing. Kita jumpa next class. Jangan lupa isi kehadiran. Abang ni dah rosak, dia dah pecah. Sebab tu tak boleh masuk roda tu. Tu dalam ni. Mana white tu? Ni. Tu. Nanti kita buka. Tunggu Papa balik nanti kita buka Okay. Abang pergi dulu. Mama ada kerja sikit lagi. Alright. So boleh lagi ke? Sikit lagi kerja Mama nak siap. Hazim ada lagi ke? Ada cikgu. Okay. So nombor 24 apa tadi? 24C. 24C. Okay, jom kita buat 24C. Lon 27 ni kan? Plus. Nampak ke skrin saya? Nampak. 125 over ln
square root 6 minus ln square root 5. Betul kan soalan saya salin ni? Okey. So kalau kita perasan kat sini 278125 ni kalau awak tak nampak dia sebenarnya adalah nombor kuasa 3. Selalunya nombor kuasa 2 awak dah tahu dah kan. 4, 9, 16, 25, 49, 64 and so on. Okay, ni nombor kuasa 2. Sekarang kalau kita ada nombor kuasa 3, it can be 1, 8, 27, 125, 125, 4 kuasa 3, 16 darab 4, saya rasa 64. And so on lah. Okay, so ini ln 27 sebenarnya saya boleh tulis dia sebagai ln berapa kuasa 3? 3 kuasa 3. Plus ataupun kita boleh sekalikan dia dulu. Tak ada masalah. Kita apa nak kuasa 3 kan dulu pun boleh. Sebab ni semua plus dengan minus kan. So dia akan jadi tak plus saya sekalikan dia dulu. Okay, ln 27 dengan 8. 27 times 8 over 125 without using tables or calculator. Alright, over ln square root 6 square root 5. Kita banyak cara nak buat dia ni. Okay, tak apa saya buat cara ni dulu. Square root 6 over square root 5. Macam tu. Okay, Hazim ada lagi ke? Sebab Ada. okay, sebab dia kata tak boleh guna kalkulator. So awak tak boleh lah nak darab 27 darab 8 darab 125 bahagi 125 ni kan. So kita akan tukar dia. 27 tu adalah sebenarnya 3 kuasa 3. 8 tu sebenarnya adalah 2 kuasa 3. Bila saya buat dot ni bukan dia bermaksud perpuluhan, dia darab. 125 adalah 5 kuasa 3. So sekarang semua ni 3, 2 dengan 5 ni semua dah kuasa 3. Okay, 6 over 5 kita sebenarnya ada 6 kuasa 1 per 2 bahagi dengan 5 kuasa 1 per 2. Okay, sebab dia square root. Okay, bila kita ada nombor yang sama power, kita boleh darab ataupun bahagi dia. So sebenarnya sekarang saya ada ln 6 over 5 3. Okay, dengan yang ni kita ada ln 6 over 5, 1 over 2. Nampak tak? Okay, guna law of logarithm. Law of logarithm kata, bila kita ada power ni, kita boleh bawa dia pergi depan. Okay, 3 ln 6 over 5. Yang ni dia jadi 1 over 2 ln 6 over 5. Okay, ln 6 over 5, ln 6 over 5. Macam kita ada apple over apple lah. Apple over apple dapat 1. So, kita sebenarnya ada 3 bahagi 1 per 2. 3 bahagi 1 per 2. Atau dalam erti kata lain, 3 darab 2 per 1. Which is jawapan dia 6. Betul tak jawapan dia 6? 24C. Okay, so macam inilah cara buat dia. Okay, jangan press calculator ini dengan ini, jangan press calculator. Okay, kita kena nampak bahawa dia adalah 27 ni 3 kuasa 3, 8 tu 2 kuasa 3, 125 tu 5 kuasa 3. And then ingat nombor yang sama nombor yang sama power kita boleh darabkan dia. Kenapa awak boleh darab 2 darab 5? Kenapa kita boleh darab 2 darab 5 jadi 10? Sebab power dia sama, 1 dengan 1. Tapi kenapa kalau 2 darab set 5 kita tak boleh jawapan dia set 10? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab ini 2 kuasa 1. 5 kuasa 1 per 2. Kita tak boleh suka hati pergi darab dia. Kita hanya boleh darab nombor yang sama. Contohnya macam 3 kuasa 3 darab 2 kuasa 3. Boleh tak dia jadi 6 kuasa 3? Boleh. Sebabnya nombor tu power dia sama. Power dia sama. Hanya nombor yang power sama kita boleh darab. Nombor yang power tak sama, let's say 3 kuasa 3 dengan 2 kuasa 2, tak boleh jadi 6. 6 kuasa apa? Sebabnya ini kuasa 3, ini kuasa 2. Tak boleh. Dia tak boleh darab kalau nombor tu powernya berbeza. Tu basic lah.
Okay, any other question? Cikgu nak tanya sikit lagi cikgu. Boleh. Yang sebelah C tu kan. Sebelah C. Kan saya dapat 2 tolak B kuasa 2 tambah 3BI per 1 tambah B kuasa 2 sama dengan negatif 7 tambah 9I per 10 kan. Lepas tu saya ambil 1 tambah B kuasa 2 sama dengan 10. Boleh buat macam tu? Tapi Tak dapat boleh. 3 juga. Tak boleh. Boleh. Okay, tu dapat 3 sebab kebetulan. Okay. Tu pun saya lupa nak mention. Memang semua orang je, ramai lah orang bila dia dapat fraction, belah sini ada fraction, belah sini pun ada fraction. Lepas tu dia samakan denominator dengan denominator. Tak boleh. Salah Kalau kita buat denominator, kita ikut dengan denominator. Walaupun jawapannya betul, itu adalah coincidentally. Tapi tak boleh buat macam tu. Okay? Okay, thank you madam. Okay, thank you for asking. Saya lupa nak mention pasal tu. Okay, lagi? Ada apa-apa nak tanya? Okay, kalau tak ada, itu sahajalah untuk hari ini. Recording ada. Nanti ingatkan saya untuk upload dalam YouTube so that you boleh tengok balik explanation untuk 11 EFG 9 EFG dengan B 11 ABC. Stop recording. Okay, so that's all for today. If